Anak-anak asyik batuk berkahak ke? Sampai satu tahap bila kita batuk, anak kita batuk kan, sekolah tak bagi pergi sekolah. Jadi masalah pula nak minta cuti. Tapi yang masalah sebenar ialah anak lah. Bila batuk tu sampai sakit perut dia kan, menahan. So, bila berlaku batuk, apa yang berlaku sebenarnya dia berlaku jangkitan ataupun dia ada berlaku inflamasi. Jadi tekak tu jadi merah kan, keluar kahak. So macam ni kita nak naikkan imun supaya anak kita tak senang-senang kena. Anak saya dulu pun macam tu. Dia mula amalkan omega secara konsisten, saya bagi omega masa tu dia umur dia baru dalam 2 3 tahun. Tapi sebab omega ni mudah nak telan kan. So bila dia amal, sistem sel dia tu jadi kuat sebab dinding sel tu, membran sel tu sangat perlukan pada omega 3. Tapi tubuh kita tak boleh nak buat omega 3. So cara simple ialah ambil daripada suplemen yang super selamat, high quality daripada minyak ikan dan tinggi EPA dan DHA. Dapatkan daripada saya di link yang saya sediakan di bahagian bio dan juga jangan lupa untuk komen omega 3 immune kat bawah ni ya.